Kita mendoakan kepada Tuan Guru kita yang tak dapat hadir pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tambahkan kesehatan, kesembuhan kepadanya dan kepada jamaah yang mungkin hari ini tak dapat hadir disebabkan keuzuran sakit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kesembuhan dan afiah insyaAllah, dan kepada kita semua yang hadir insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Kita sampai kepada ayat yang ayat yang berapa? 79. Nah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka 'asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu asy-syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal 'ilmi illa qalila. Dan pada sebahagian malam hendaklah engkau wahai Muhammad Rasulullah bertahajud sebagai nafilah tambahan untukmu. Dengannya moga-moga Tuhanmu akan mengangkat engkau kepada kedudukan yang terpuji. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, masukkan aku mudkhala sidqin dengan benar dan sungguh, wa akhrijni dan keluarkan aku mukhraja sidqin dengan benar dan sungguh-sungguh, waj'alni dan jadikan untukku min ladunka daripada engkau sultanan hujjah kekuatan nasira yang dapat membantu aku. Dan katakanlah telah datang kebenaran dan lenyaplah kebatilan. Sesungguhnya kebatilan itu adalah lenyap. Dan sungguh kami menurunkan Al-Quran yang mana terkandung di dalamnya penawar dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman, dan tiada akan bertambah kepada orang-orang yang zalim melainkan kerugian. Dan bila mana kami memberikan nikmat kepada seseorang, ia berpaling, yakni tidak mensyukurinya, dan bila mana menimpa kepadanya satu keburukan, maka ia adalah berputus asa. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Rasulullah, masing-masing akan beramal mengikut caranya. Sungguh Tuhanmu maha mengetahui atas sesiapa yang diberi petunjuk jalannya. Mereka bertanya kepadamu tentang ar-ruh. Katakanlah, ar-ruh adalah urusan Tuhanku, dan tidaklah kamu diberi daripada ilmu kecuali sedikit sahaja. Ayat ini menceritakan tentang salah satu waktu yang waktu itu tidak menyentuh kepada waktu salat fardu,
Akan tetapi waktu itu cukup istimewa untuk dimanfaatkan oleh seseorang melakukan salat yang berada pada peringkat yang kedua selepas salat fardu dari keutamaan dan fadilatnya, yaitu salat tahajud atau salat malam. Dalam ayat yang sebelumnya, dalam ayat yang ke-78, Allah Subhanahu wa ta'ala cerita tentang waktu salat fardu. Allah sebutkan ada 3 waktu. Bila itu? Daripada matahari condong sampai terbenam matahari. Ianya merangkumi salat fardu zuhur dan salat fardu asar. Kemudian waktu yang kedua, Allah ceritakan tentang waktu yang berikutnya daripada terbenam matahari hingga pertengahan malam. Ianya merangkumi atau sehingga waktu fajar, ianya merangkumi kepada maghrib dan juga waktu isya. Kemudian secara spesifik Allah sebutkan wa Qur'an al-fajri, dan waktu fajar. So, jadi 5 waktu: zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ini waktu salat fardu. Tetapi adakah dengan disebutkan waktu 5 waktu sahaja ini, tiada lagi salat-salat yang boleh dilakukan selain daripada waktu yang 5 ini dengan nama 5 waktu salat fardu sahaja, ataupun di situ ada salat yang boleh dilakukan selain daripada 5 waktu ini? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa minal laili, daripada waktu malam itu yang merupakan bahagian daripada kategori waktu salat fardu isya, fatahajjat bihi, bertahajudlah kamu. Apa itu tahajud? Tahajud ini artinya orang yang dia menjauhkan diri daripada tidur, yakni meninggalkan tidur, melawan tidur. Itu arti tahajud. Dalam hal ini, salat tahajud dinamakan salat tahajud bila mana seseorang itu meninggalkan waktu tidurnya atau melawan kepada tidurnya dengan bangkit dan meninggalkan tidurnya, maka ianya dikira sebagai salat tahajud. Dia tak kira apa saja jenis salat yang dilakukan. Seorang yang dia, arti salat tahajud ini ada 2 makna. Yang pertama adalah salat apa saja yang dilakukan di waktu malam, yang dia melawan waktu tidurnya, dia bangkit dan salat, maka salat yang dilakukan pada waktu malam itu setelah dia bangkit daripada tidurnya dinamakan salat tahajud. Baik itu salat witir, baik itu salat taubat, baik itu salat hajat, baik itu salat istikharah, baik salat apa saja, salat yang dilakukan di waktu malam dengan seseorang melawan waktu tidurnya atau time tidurnya, maka ianya dikatakan sebagai salat tahajud. Yang penting dia melawan tidur dan salat, maka dinamakan salat tahajud. Pandangan yang kedua mengatakan tak, salat tahajud itu salat khas, salat tahajud namanya salat tahajud. Usolli sunnat tahajud raka'atain lillahi ta'ala, Allahu akbar. Wa ala kullin, terlepas daripada perbezaan para ulama, ayat ini menyentuh keutamaan salat tahajud, yaitu salat yang dilakukan dengan seseorang melawan tidurnya. Ini berbeza dengan orang yang sepanjang malam tak tidur. Dia lepas malam, lepas isya tak tidur sampai subuh. Di waktu malam dia salat. Salat yang seperti ini tidak dikategorikan sebagai tahajud sebab dia memang tak tidur.
Tapi tahajud itu orang yang dia tidur dan dia itu bangkit di waktu malam, dia lawan tidurnya untuk bangkit dan pergi salat, maka dinamakan salat tahajud. Lalu orang kalau tak tidur sepanjang malam, dia buat salat malam, itu salat apa namanya? Salat malam. Apa beza salat malam dengan salat tahajud? Setiap salat tahajud pasti salat malam, tapi tidak semua salat malam itu salat tahajud. Macam mana nak bezakan? Sebab orang salat malam mungkin tak tidur, tapi dia bangun, dia malam tak tidur, dia salat malam. Tapi tahajud dia lawan tidurnya. Salatnya pun juga dilakukan di waktu malam juga. Dan kalau begitu, nilai salat tahajud ini adalah lebih tinggi berbandingkan salat malam tanpa ada melawan tidur, disebabkan oleh kerana orang yang dia bangkit daripada tidurnya dan melawan tidurnya itu, dia berat, dia kena sedap-sedap tidur di waktu malam, pakai aircon, pakai selimut, dia keadaannya begitu selesa, nak lawan tidur itu dia perlu nak berjihad juga. Maka nilai-nilai melawan kepada keselesaan diri untuk Allah Subhanahu wa ta'ala ini mendapatkan kelebihan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ianya tak boleh didapat kepada orang yang sepanjang malam tak tidur. Mungkin dia sembah, mungkin dia mengaji, mungkin dia apa saja ibadah yang dibuat di waktu malam, tapi tak ada perlawanan dengan tidur. Maka dalam hal ini solatnya baik, tapi tidak mendapatkan nilai plus ganjaran sebab tidak ada perlawanan dengan tidur. Ini perbezaan antara solat tahajud dan solat malam. Dan makna solat tahajud itu sendiri, bolehkah kalau sekarang kita bulan Ramadan, sekarang saya solat tarawih umpamanya entah di masjid, salat sudah berapa rakaat? 20. Kemudian tambah lagi witir 3 rakaat, marhabak, jadi 23. Kemudian saya balik rumah lepas more, lepas itu saya nak tidur, nak bangun malam nanti, nak salat tahajud, boleh tak boleh? Boleh. Macam mana dengan salat witir yang saya buat tadi? Bukankah dikatakan ij'alu akhir salatikum witra, jadikan penghujung salat kamu itu adalah witir, dan tak boleh ada witir 2 kali dalam satu malam. Witir ini adalah sunnah muakkadah yang mesti dilakukan, khususnya bila mana ingin menutup salat seseorang di waktu malam. yakni bila mana seseorang terbiasa bangun malam, maka hendaklah dia tidak mengawalkan witirnya, tapi mengakhirkan witirnya. Di waktu malam dia biasa bangun pukul 3, pukul 4 umpamanya untuk qiyamul lail, maka dia tidak mengawalkan witirnya, melainkan mengakhirkan witirnya. Kecuali kalau dia khawatir telajak, maka dia disunahkan untuk mengawalkan witir bila mana khawatir terlajak kepada waktu subuh, karena witir habisnya adalah bersamaan dengan waktu subuh. Lalu kalau saya sudah awalkan waktu witir di masjid selepas tarawih, saya bangun malam, boleh tak boleh saya salat? Boleh. Macam mana saya nak salat? Salat saya akan tambahkan lagi 8 rakaat berbandingkan kepada 3 yang saya dah buat dengan imam di masjid. Sebab salat witir itu minimum 1 rakaat, maksimum adalah 11 rakaat. Minimum 1 rakaat, maksimum 11 rakaat. Saya dah buat dengan tuan imam di masjid 3 rakaat. Kurang berapa nak jadi 11? Kurang 8. Saya tambahkan 8 di rumah, maka lengkap solat witir saya menjadi 11. Saya nak buat 100 rakaat, contohlah, nak buat 100 rakaat, sementara witir 11 rakaat. Saya buat solat itu tahajud, lepas kurang tahajud dah selesai
berapa 92 rakaat, contoh saja. Saya tambah lagi 8 rakaat dengan witir untuk melengkapkan witir saya yang 3, maka itu adalah lebih baik. Walhasil, melengkapkan witir khususnya di bulan Ramadan di waktu malam itu, walaupun saya sudah awalkan ganjilnya bersama dengan imam di masjid, adalah diperbolehkan dan juga dikategorikan sholat witir yang saya lakukan di waktu malam setelah saya bangkit daripada tidur bahagian daripada sholat at-tahajjud. Ada berkenaan dengan masalah witir. Kata baginda Rasulullah SAW berpesan kepada Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah berkata, saya diwasiatkan oleh Rasulullah 3 perkara. Di antaranya adalah salat duha dan juga salat witir sebelum saya tidur. Maka menjadi satu kebiasaan kepada Abu Hurairah setelah mendengar wasiat daripada Rasulullah untuk mengakhiri salatnya dengan witir. Wa minal laili fatahajjad bihi. Wa minal laili, pada sebahagian malam. Pada sebahagian malam, fatahajjad, bertahajudlah kamu wahai Rasulullah. Bila mana disebut pada sebahagian malam, maka seseorang itu tidak digalakkan menghidupkan waktu malamnya sepanjang malam dengan tidak tidur sama sekali, kerana menghabiskan waktu malam tanpa dengan tidur, sementara Allah menjadikan malam itu bahan atau waktu keperluan tubuh badan untuk tidur. Maka bila mana ibadah dilakukan dengan mendatangkan kemudaratan kepada badan, maka yang demikian itu juga dilarang di dalam syarak. Larangannya bukan haram, tidak digalakkan kepada seseorang menghidupkan sepanjang malam untuk beribadah tanpa berehat, oleh kerana tubuh badan pun memerlukan waktu berehat, khususnya di waktu malam. Al-Quran pun menyentuh wa minal laili, dan pada sebahagian malam hendaklah kamu bertahajud. Allah tak kata dan pada sepanjang malam kamu bertahajud, pada sebahagian malam hendaklah kamu bertahajud. Kata baginda Rasulullah SAW, afdhalus salat ba'dal maktubati salatul lail. Salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat di waktu malam. Salat di waktu malam merangkumi kepada berbagailah salat malam walaupun tanpa tidur, dan salat tahajud yang lebih afdal berbandingkan kepada salat seseorang dilakukan di waktu malam tanpa tidur, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Berapa rakaat untuk kita boleh salat tahajud? Salat di waktu malam ini kebiasaan baginda Rasulullah SAW. Bila mana bangkit di waktu malam, beliau akan duduk dan mengusap wajahnya sambil membaca inna fi khalqis samawati wal ardi, membaca doa bangkit daripada tidur. Baginda membaca inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Itu doa yang Nabi baca setelah bangkit daripada tidur sambil menggosok kepada wajahnya. Tentunya setelah doa bangkit daripada tidur, alhamdulilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, kemudian baca doa itu. Faham tu? Itu ayat ada di dalam surat Ali Imran, ayat yang keberapa dia? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Terlupa ayatnya berapa, dan saya tengok ayat berapa.
Fasyahid adalah itu kebiasaan yang dibaca oleh Nabi bila mana bangkit daripada tidur, mengusap kepada wajahnya dan baca doa tersebut atau ayat tersebut bila mana tidak berada dalam keadaan janabah. Lalu baginda akan bangkit dan pergi berwuduk. Selepas berwuduk, Nabi akan buka salat malamnya dengan 2 rakaat yang ringan. Pas kali nak mula itu, Nabi mula dengan 2 rakaat yang ringan. Yang ringan maksudnya bacaan surahnya tak panjang. 2 rakaat yang pertama, pembuka kepada rakaat-rakaat yang akan datang. Rakaat yang akan datang itu akan dipanjangkan bacaan oleh Nabi SAW. Dan di dalam salat malam itu, manakah yang lebih afdal? Kita baca surat panjang tapi rakaatnya sikit, atau kita salatnya banyak tapi surat yang dibaca pendek? Yang lebih afdal adalah membaca surat yang panjang walaupun rakaatnya atau bilangan rakaatnya sikit berbandingkan kepada rakaat yang banyak tetapi jumlah bilangan suratnya adalah yang pendek-pendek. Hada berkenaan dengan masalah bilangan rakaat, cara Nabi melakukan salat malamnya. Lepas tu dibuka dengan 2 rakaat, baru Nabi akan salat 2 rakaat yang kemudian itu 2 rakaat dengan panjang. Berapa rakaat Nabi salat? Daripada beberapa riwayat yang disandarkan, Nabi pernah salat 15 rakaat dengan witir. Pernah Nabi salat 13 rakaat dengan witir. Pernah Nabi salat 9 rakaat dengan witir. Pernah Nabi salat 7 rakaat dengan witir. Bahkan pernah Nabi salat 9 rakaat dengan 1 salam. Terus 9 rakaat. Boleh tak boleh salat malam pada hakikatnya tidak mempunyai bilangan tertentu berapa rakaat kita mesti salat. Tak ada kita nak kata salat malam tu hanya 15 rakaat. Nabi salat 15, ya Nabi salat 15. Tapi bukan maksud daripada salat Nabi 15 rakaat itu adalah had jumlah bilangan rakaat di waktu salat malam. Hanya kebiasaan Nabi salat itu adalah antara 15, 13, 11, 9 dan 7. Tapi jangan tanya jumlah bilangan rakaat Nabi 7, 9 itu bukan ekspres macam kita punya salat. Ya, dalam Sahih Muslim dikatakan baginda kalau salat malam, maka baginda ketika sudah mula lanjut usia baginda Rasulullah, maka bila mana di waktu malam beliau akan salat, mula dengan Allahu Akbar, membaca Al-Fatihah, lepas tu Nabi akan duduk membaca surat itu dengan duduk. Dibaca sampai agaknya daripada ayat yang akan dibaca dan akan dihabiskan ada 30 atau 40 ayat, baru Nabi berdiri untuk menyempurnakan bacaan ayat 30 ayat itu dan 40 dibaca dalam keadaan berdiri. Lepas itu baru rukuk, i'tidal, sujud. Dia kata dalam riwayat itu dikatakan yang pertama tadi ya, kalau dah kurang 30 baru Nabi berdiri. Yang dibaca dalam duduk itu tak tahu berapa ayat. Kalau 30 dan 40 ayat saja dibaca di waktu berdiri, kita kalau sholat malam di masjid sini 30 ayat tak ada orang datang keesokan harinya. Dan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud pernah sholat di belakang Rasulullah salat malam. Aku nampak Nabi salat, aku pun salat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat. Dia mula dengan surat Al-Baqarah. Kata Abdullah bin Mas'ud, mungkin 100 ayat pertama dia akan rukuk. 100 ayat pertama sambung. Mungkin 100 ayat yang berikutnya akan rukuk, yakni 200 ayat. 200 ayat pun sambung. Abdullah bin Mas'ud kata, mungkin selepas habis surat Al-Baqarah dia akan rukuk. Surat Baqarah habis, sambung surat Ali Imran. Surat Ali Imran dihabiskan, mungkin akan rukuk, dia sambung surat An-Nisa.
Kata Abdullah bin Mas'ud, hampir saja aku dah nak keluar daripada sembahyang bersama dengan Rasulullah. Tak larat nak mengikut di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain dikatakan beliau kalau salat rukuknya sama waktu ketika dia baca salat, baca Quran dalam keadaan berdiri. Kan kalau baca 5 juzuk dalam satu rakaat berapa? Ini bacanya pun bukan expert baik laju macam tu. Tartil Nabi kalau baca satu-satu, jelas hurufnya Nabi akan baca. Berapa lama beliau berdiri membaca Al-Quran? Menghampiri waktu itu Nabi rukuk. Sakit pinggang tidak kalau rukuk lebih daripada 5 menit. Orang komplain. Tapi Rasulullah macam tu. Bila mana bangkit daripada rukuknya i'tidal, menghampiri waktu rukuknya ketika berdiri i'tidal. Bila mana sujud, waktu sujudnya menghampiri waktu i'tidal. Bila mana bangkit daripada sujud duduk, duduknya hampir menghampiri waktu daripada sujud, dan begitu seterusnya. Tak banyak rakaatnya, tapi lamanya setiap di dalam pergerakan itu jangan tanya berapa lama. Kata Abdullah bin Mas'ud, hampir saja aku nak batalkan sembahyang aku di belakang Rasulullah, tak mampu untuk berdiri salat di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, engkau buat salat ini sampai membengkak kedua kaki engkau, padahal engkau sudah diampunkan dosamu yang terdahulu dan yang akan datang. Tak ada pun beliau berbuat dosa sebetulnya. Maka si baginda menjawab, bukankah sepatutnya aku menjadi orang yang bersyukur? Semakin dia bagi nikmat, semakin dia syukur. Semakin naik pangkat, semakin dia bersyukur. Wahakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya katakan tidak ada jumlah bilangan yang menghadkan berapa rakaat kita mampu salat malam. Sayyidina Abu Hanifah An-Nu'man, imam pertama dalam madhab Ahli Sunnah wal Jamaah, kebiasaannya bila mana waktu malam dia salat 500 rakaat. Al-Imam Ali ibn al-Husain Zainul Abidin, anak kepada Husain, cicit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu malamnya 1000 rakaat. Al-Imam Abu Hanifah di Iraq, dia berjalan, kemudian ada orang duduk sembang-sembang. Ketika lalu Imam Abu Hanifah, maka orang itu mengubah topiknya dan mengatakan dengan suara yang agak kuat. Tak diketahui suara itu atau dia mengatakan itu nak memperli atau nak memuji kepada Imam Abu Hanifah. Dia kata, kamu tahu siapa itu? Itu orang yang setiap malamnya salat 1000 rakaat. Padahal salatnya 500 rakaat. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, adapun orang sudah tahu aku salat 1000 rakaat, aku akan buat 1000 rakaat. Macam mana boleh buat 1000 rakaat dalam satu malam? Kita punya salat saja kalau dikira 2 rakaat itu berapa menit? Sepanjang malam kalau tak tidur pun tak boleh dapat jumlah bilangan 1000 rakaat. Ya, waktu yang tak diberkati macam orang seperti kita ini memang tak boleh cukup. Tapi orang-orang diberkat yang diberi barakah oleh Allah Subhanahu wa taala akan cukup. Dia ada sebahagian ini makhluk semua di bawah genggaman Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala pernah menyingkatkan masa perjalanan Isra dan Mi'raj untuk Rasulullah dalam perjalanan yang begitu jauh hanya dalam beberapa saat saja di waktu malam, maka perkara itu boleh untuk diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki daripada hambanya yang saleh keberkatan waktu. Bukankah salah satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada umat ini berkat di dalam waktu? Yani apa berkat dalam waktu? Umurnya singkat tapi ganjarannya banyak.
berbandingkan kepada umat yang terdahulu yang umurnya panjang, ganjarannya tidak seperti umat yang seperti kita yang singkat ini umurnya. Keberkatan di dalam umur, keberkatan di dalam waktu. Bukankah Allah Subhanahu wa taala melipat ini bumi untuk Sayyidina Umar bin Khattab ketika memanggil kepada Sariyah dalam jarak beribu batu, mengatakan kepada Sariyah, wahai Sariyah, naiklah kamu ke gunung. Sayyidina Umar tengah naik mimbar berkhutbah. Lepas tu Sayyidina Umar berkata, wahai Sariyah, naiklah kamu ke gunung. Kaum muslimin pening kepala, apa cakap Sayyidina Umar ini nak panggil Sariyah? Sariyah tengah dihantar pergi berperang dalam jarak yang cukup jauh jaraknya. Sayyidina Umar memanggil kepada Sariyah, Allah lipat ini semua bumi. Suara Sayyidina Umar disampaikan oleh Allah kepada Sariyah sehingga Sariyah boleh dengar. Aku dengar suara Amirul Mukminin Umar agar supaya aku menaiki gunung. Seakan-akan Sayyidina Umar nampak apa yang sedang berlaku di medan perang itu, dan kaum muslimin dalam keadaan terhimpit dan boleh akan menyelamatkan diri daripada serangan itu bila mana berbentengkan kepada gunung. Maka disuruh naik gunung oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Sariyah dengar, suruh kaum muslimin naik gunung, menang peperangan itu. Siapa yang menyampaikan ini suara Sayyidina Umar di Madinah kepada Sariyah yang jaraknya ribuan batu atau ratusan kilometer? Demikian juga kalau Allah menghendaki kepada setengah hambanya keberkatan di dalam umur, keberkatan di dalam kesehatan, keberkatan dalam waktu, keberkatan dalam kesehatan, keberkatan di dalam apa saja, maka tentunya ia akan mendapatkan keberkatan tersebut. Termasuk Al-Imam Abu Hanifah dan juga termasuk Al-Imam Ali ibn Husain As-Sajjad. Kembali kepada tajuk jumlah bilangan solat tahajud tiada batasannya. Kalau begitu, berapa patut saya dan semua yang hadir di sini buat? Ikut kemampuan masing-masing. Yang mampu 2 rakaat lebih baik daripada yang tak buat. Baik. Wa minal laili fatahajjad bihi. Hendaklah engkau bertahajud, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, nafilatan laka. Nafilatan. Apa arti nafilatan? Itu selalunya faham tentang nafilah itu adalah solat nafilah, solat sunnah. Bukan begitu kan? Solat nafilah qabliyah, ba'diyah itu pun bahagian daripada solat nafilah. Maksud nafilah dalam ayat ini adalah solat dahulunya, solat malam itu adalah satu kewajiban bagi Rasulullah dan juga kaum al-mu'minin sebelum difardukan oleh Allah salat 5 waktu. Setelah difardukan salat 5 waktu, maka berubahlah status salat malam yang awalnya itu wajib menjadi sunnah bagi kaum al-mu'minin, tapi kekal berupa wajib kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian adalah satu pengecualian di dalam syariat. Kalau solat malam atau solat tahajud itu sunnah bagi kaum al-mu'minin, tetapi wajib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafilatan di sini tambahan kewajiban untuk Rasulullah selain daripada 5 waktu, tetapi tetap sunnah bagi selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surat Al-Muzammil Allah berfirman, abadu wa min al-laili wasabbihu laylan tawila. Dalam surat Al-Muzammil penghujung itu menyuruh kepada baginda Rasulullah dan kaum muslimin untuk melakukan salat malam di sebahagian waktu malam. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wahai orang berselimut, bangkitlah kamu di waktu malam, qumil layla, di waktu malam, illa qalila, kecuali sebahagian malam kamu boleh tidur, tapi selebihnya adalah kamu menghidupkan malam itu. Maka dalam hal ini perintah kewajiban melakukan solat malam bagi Rasulullah berkekalan, walaupun selepas diwajibkan waktu solat fardu 5 waktu, wajib bagi Rasulullah melakukan solat malam dan sunnah bagi kaum mukminin melakukan solat malam. Apa hikmah di sebalik
baginda Rasulullah diwajibkan untuk salat malam. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, moga-moga Tuhanmu akan membangkitkan engkau wahai Rasulullah maqaman mahmuda, maqam terpuji. Maqaman, maqam, mahmuda, terpuji. Sebelum saya bahaskan berkenaan apa itu maqaman mahmuda, kita ingin melihat keberkesanan salat malam tadi. Tadi Allah bagi tahu di waktu sebahagian malam itu wahai Rasulullah kamu salat tahajud sebagai tambahan daripada kewajiban yang diwajibkan kepada kamu, yang mana dengan salat tahajud itu Allah akan mengangkat engkau pada maqam yang mahmud. Kalau begitu, salat malam ini adalah merupakan satu sebab untuk diangkat darjat seseorang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun masing-masing mengikut darjatnya tak sama satu dengan yang lain, Nabi Muhammad punya darjat yang tak boleh dikongsi oleh sesiapa. Tapi kaum mukminin dengan salat malam akan diangkat darjatnya sesuai dengan keimanan seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada bagi mereka orang-orang salihin adalah menjadi satu kebiasaan mereka itu bangun malam, dan tiada yang menyusahkan kepada mereka kecuali terbitnya fajar. Kalau fajar dah terbit, susah hati. Pasal apa susah hati terbit fajar? Kita seronok kalau terbit fajar. Bagi as-salihin susah hati. Sebab apa susah hati? Sudah hilang waktu dia untuk berdua dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga syiar kepada mereka mengatakan, "Lau kana ahlul jannah fil jannah ala ma nahnu fihi fi waqtil lail, lakanu fi 'aishin thayyib." Kalau orang berada dalam syurga itu dapat menikmati satu kenikmatan yang kami boleh rasa di waktu malam bersama dengan Allah, memang orang di syurga itu memang hidup nikmat. Yakni digambarkan seseorang berada pada waktu malam berdoa, bermunajat kepada Allah, kenikmatannya menghampiri dengan nikmat syurga. Walaupun dia belum lagi rasa macam mana nikmat syurga, yakni ungkapan terlalu nikmatnya orang-orang yang biasa dengan qiyamul lail atau dengan salat at-tahajud. Seronok kalau berada pada waktu malam, tak ada orang tahu. Kita berdua solat di waktu malam ni tak ada orang tahu. Tapi janganlah dah solat malam kita duduk cerita esok hari dengan orang lain, aku solat sekian rakaat kepada orang ni. Tak jadi solat itu berkesan. Tapi di waktu malam tu biarkan yang tahu dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Luahkan apa kita punya problem, cerita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, mengadu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita akan mendapatkan akan rahasia hubungan dekatnya kita dengan Allah bila mana kita berada di waktu malam berdua dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada orang lain yang tahu. Mungkin suami atau isteri kita pun tidur, atau anak beranak kita pun di bilik masing-masing tak tahu. Kita seorang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, zikir, berdoa, baca Al-Quran dan lain sebagainya. Tak ada orang yang mengetahui. Maka ini adalah lebih menghampirkan kepada khusyuk antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, ini sebab kenapa Allah menyuruh Nabi salat tahajud, untuk diangkat darjat Nabi. Kepada darjat apakah Nabi diangkat? Kepada darjat yang namanya maqaman mahmuda. Apa itu maqaman mahmuda? Maqaman mahmuda adalah kedudukan yang maqam mahmuda, terpuji. Apa maksud maqam terpuji? Maksud daripada maqam terpuji itu adalah kedudukan di mana Rasulullah akan ditempatkan di tempat itu dengan memegang bendera yang namanya bendera pujian, liwa'ul hamdi. Ada satu bendera, kita tak tahu macam mana bentuknya bendera itu, hanya yang kita tahu daripada khabar berita yang Nabi bagi tahu kalau nama bendera itu adalah liwa'ul hamdi, bendera pujian. Ini yang beritahu adalah baginda Rasulullah sendiri. Beliau bagi tahu
ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Saya ini adalah penghulu kepada seluruh anak-anak Adam, tetapi saya tidak sombong dengan yakni nak berkata atau menyampaikan yang sedemikian bukan dengan bangga diri, tapi nak menunjukkan nikmat yang Allah berikan kepadanya. Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yaumal qiyamah. Saya adalah orang pertama yang kubur saya akan terbelah nanti untuk dibangkitkan di hari kiamat. Ketika ditiupkan sangkakala untuk hari kebangkitan, pertama yang akan terbelah kubur dan bangkit di situ adalah kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana awwalu syafi'in wa musyaffa. Saya adalah orang pertama yang memberi syafaat dan diizinkan untuk memberi syafaat. Wa liwa'ul hamdi biyadi yaumal qiyamah. Bendera atau panji alhamdi, pujian, berada di tangan aku nanti di hari kiamat. Adam wa man dunahu tahta liwa'i. Nabi Adam dan semua yang lainnya, yakni daripada Nabi Adam yang merupakan asal usul manusia dan anak cucu cicinya semua di bawah panji aku nanti di hari kiamat. Demikian sabda Rasulullah ketika ingin memberitahukan tentang kedudukan maqaman mahmudah yang Allah janjikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Diberitahu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini maqaman mahmudah. Apa itu? Maqam di mana Nabi akan ditempatkan di situ untuk memegang panji alhamdu, dan maqam mahmudah itu adalah merupakan tempat Nabi untuk memberi syafaat kepada setiap sesiapa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diberi syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Asy-syafa'ah ini adalah orang yang memberi syafaat. Yani syafaat ini apa nak dikata dalam bahasa Melayu ini? Membantu kepada orang lain. Di dalam dunia kita boleh menjadi seorang pemberi syafaat juga. Kata baginda Rasulullah, isfa'u tu'jaru. Berilah syafaat, kamu akan diganjar. Macam mana kita nak bagi syafaat kepada orang? Kalau kita membantu langsung, ini kita bukan bagi syafaat, tapi kita memberi apa yang kita ingin beri kepada orang. Tapi syafaat ini orang tengah yang menjadi penyambung antara orang yang perlu bantuan kepada orang yang mampu untuk membantu. Apa namanya ya? Kalau seorang tengah lah. Yani kalau ada dua orang yang satu orang dia perlu duit untuk berhutang. Saya tak punya duit nak bagi hutang kepada dia, tapi saya kenal orang yang kaya yang boleh bagi hutang kepada dia. Saya datang kepada orang yang mampu beri hutang itu. Si fulan ada keperluan untuk berhutang untuk keperluan yang mustahak. Kalau kamu ada kelebihan, bagi hutang kepada dia, maka dia beri hutang. Saya di sini sebagai pemberi syafaat, orang tengah yang menyalurkan bantuan kepada si fulan melalui orang lain. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang nanti di hari kiamat itu dia berbagai macam level. Ada orang yang dia timbangan amal baiknya dan amal buruknya dia sama, sehingga memerlukan kepada tambahan amalan untuk memberatkan amal timbangan baik supaya lebih kuat atau berat berbandingkan kepada amal tak baiknya. Ini memerlukan kepada syafaat. Orang yang dia dicatatkan untuk masuk ke dalam neraka, dia perlu kepada Allah untuk diselamatkan, tapi tak boleh sebab dia sudah di sisi Allah, dia termasuk orang yang masuk ke dalam neraka. Perlu orang tengah untuk beritahu kepada Allah, menyelamatkan kepada orang ini. Yang memberi syafaat pada waktu itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh hada dalam Sahih Al-Bukhari, dalam Sahih Al-Bukhari
dalam bab asy-syafa'ah. Baginda Rasulullah menceritakan, nanti di hari kiamat orang-orang itu akan datang kepada Nabi Adam. Yang datang kepada Nabi Adam ini anak cucu Nabi Adam sampai akhir zaman. Bukan anak Nabi Adam saja, semua orang yang berada dalam keadaan masalah, ditimpa masalah, panasnya, kemudian keadaan yang begitu menakutkan, hukuman yang sedang menanti mereka, maka mereka datang kepada Nabi Adam. Wahai Adam, kamu ini adalah ayah kepada seluruh manusia, dan kami adalah merupakan anak cucu cicit kamu. Bantulah kami daripada masalah kami ini seperti mana seorang ayah membantu kepada anaknya. Nabi Adam menjawab, saya hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala murka yang tak pernah murka seperti hari ini. Saya tak pernah untuk bercakap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Datanglah kamu kepada Nuh, datang kepada Nabi Nuh, Nabi Nuh bercakap yang sama. Datang kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim bercakap yang sama. Sampai datang kepada Nabi Musa, Nabi Musa cakap yang sama. Semua surrender, tak berani untuk menghadap bercakap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamun illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala shawaba. Dalam surat Amma Yatasaalun, yauma yaqumur ruh, di hari Jibril akan bangkit atau berdiri, wal malaikatu, dan seluruh malaikat pun, saffan, dalam satu saf, la yatakallamun, tak seorang pun berani bercakap. Jibril tak bercakap, semua malaikat, Jibril ini malaikat yang paling mulia pun tak berani bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berani bercakap orang yang berizin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa itu? Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, setelah mereka umat manusia datang kepada Nabi Isa, kata Nabi Isa mengatakan, aku tak berani bercakap kepada Allah, tapi datanglah kepada Muhammad. Maka mereka datang kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, saya yang akan bercakap. Maka Nabi pada waktu itu sujud di bawah arsy Allah Subhanahu wa ta'ala, diseru oleh Allah. Dan kata baginda Rasulullah, ketika saya sujud, Allah akan mengilhamkan kepada saya bacaan dan pujian untuk saya baca ketika saya sujud, yang sekarang saya tak tahu apa yang akan saya baca nanti. Tapi pada waktu itu saya akan diilhamkan untuk membaca yang bacaan yang diwahyukan oleh Allah. Kemudian Allah akan menyeru, wa ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Wahai Muhammad, angkatlah kepalamu daripada sujud, mintalah apa saja kamu akan diberi, berilah syafaat kepada siapa yang dikehendaki, maka kamu akan diberi izin untuk memberikan asy-syafa'ah. Ini kedudukan Nabi yang Allah pilih kita menjadi umatnya. Ini kedudukan Nabi yang kita amat bertuah dengan dipilih untuk menjadi pengikut kepadanya. Ini kedudukan Nabi yang dengannya kita menjadi sebaik-baik umat. Kita pun mesti kena mengingati jasa baik budi Nabi yang begitu amat berjasa kepada kita ini. Lalu macam mana kita termasuk daripada orang yang boleh mendapatkan syafaat? Salah satu cara adalah membiasakan diri menunggu waktu azan dan baca doa selepas azan. Tapi janganlah bergantung, aku dah baca doa lepas azan, aku dah dapat syafaat daripada Rasulullah, tak payah banyak buat amal baik. Tetap kena berbuat amal. Jangan kita beribadah itu macam peniaga. Macam mana beribadah peniaga, nakkan apa Allah bagi kepada kita. Tak, kita beribadah kepada Allah disebabkan adalah Allah adalah Tuhan yang patut untuk kita beribadah kepadanya. Dalam hadis Nabi SAW, bila mana seorang muadzin itu azan, ikutlah macam mana muadzin itu seru. Bila mana selesai daripada azan, bacalah Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salatil qaimah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatal aliyata wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Di antara doanya itu Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ya Allah, sesungguhnya ini adalah merupakan seruan yang sempurna, seruan azan.
Wassalatul qa'imah, dan salat yang akan didirikan. Ati Sayyidina Muhammadin al-wasilah wal fadilah, berikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW al-wasilah dan juga al-fadilah, keutamaan. Kemudian wab'athu maqaman mahmudan allati wa'adta, dan bangkitkan beliau kepada maqam mahmud yang engkau janjikan untuknya, yakni untuk Rasulullah. Kita pun mendoakan bila selepas adzan, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang menjawab seruan adzan dan membaca doa itu, wajabat syafaati yaumal qiyamah, wajib dia dapat syafaat aku nanti di hari kiamat. Faham dong? Jangan pula manusia berfikiran amal saya cukuplah untuk nak masukkan saya ke dalam syurga ini. Dah banyak saya beramal. Apa amalnya? Salat 5 waktu saja cukuplah, yang penting yang wajib saya buat. Zakat. Dahulu ada seorang daripada Bani Israel beribadah kepada Allah 500 tahun lamanya. Berapa? 500 tahun. Lalu Allah beritahu, masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmat aku. Kata Bani Israel itu mengatakan, saya nak masuk syurga dengan amal saya, sebab saya sudah beribadah 500 tahun. Dah banyak saya beribadah. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kamu nak masuk syurga dengan amal perbuatan kamu 500 tahun tu, jom kita timbang amal ibadah kamu 500 tahun dengan nikmat-nikmat yang aku bagi kepada kamu. Ditimbang amal ibadah 500 tahun dengan nikmat mata. Ternyata masih lebih berat timbangan nikmat mata yang belum tertunaikan syukurnya. Kita baca, kalau baca Quran, baca kitab Taurat, bagi mereka Bani Israel guna mata, Allah yang bagi mata. Kalau kita nak pergi tempat untuk kita beribadah, yang bagi panduan mata supaya kita tak tergelincir, Allah juga. Yang bagi semua untuk kita beribadah ini Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kalau kita tak ada mata tak boleh baca, yang kalau kita tak ada telinga tak boleh dengar, yang kalau kita tak boleh ada lidah tak boleh untuk bergerak berfikir. So siapa semua yang memberikan kemudahan kepada tubuh badan ini untuk kita dapat beribadah dengan kemudahan itu? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau begitu, ibadah kita ini pada hakikatnya adalah taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Bukan oleh kerana kita dah banyak beribadah, yang kalau Allah tak bagi taufik kepadanya, dia tak akan mampu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Sudah bahas berkenaan dengan maqaman mahmuda. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْنِي مِنْ لَدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. Wahai Tuhanku, masukkan aku dengan sungguh-sungguh. Maksudnya adalah baginda Rasulullah SAW bersama dengan kaum muhajirin ketika berhijrah menuju ke Madinah dan keluar daripada Mekah. Maka Nabi berdoa kepada Allah agar supaya keluarnya daripada Mekah itu keluar dengan baik dan benar, masuknya pun ke kota Madinah adalah masuk dengan baik dan benar. Keluar daripada sebuah tempat dan masuk kepada tempat itu, hendaklah seseorang mencari nilai positif untuk keluar dan masuk ke tempat yang ingin dia masuk. Seperti hijrahnya Rasulullah, walaupun Mekah itu adalah negeri yang amat disukai oleh Rasulullah, tapi beliau keluar daripada Mekah bukan oleh kerana tak sukakan kepada Mekah, tapi terpaksa keluar disebabkan oleh kerana terhalang untuk beribadah di kota Mekah. Ketika masuk ke kota Madinah, berhijrah di situ bukan demi untuk mencari apa-apa perkara yang melalaikan, akan tetapi mencari kebebasan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Ini keluar daripada sebuah tempat dengan sungguh-sungguh, dengan benar dan sebab yang baik, masuk pun ke sebuah negeri dengan baik atau mencari tempat yang
baik untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata beberapa penafsiran yang mengatakan apa maksud masuk dan keluar dengan baik atau dengan sungguh-sungguh. Masuk kota Madinah dengan baik, keluar daripada kota Mekah dengan baik. Ini pertama. Yang kedua, masuk ke dalam kubur dengan baik, yakni husnul khatimah. Keluar, bangkit daripada kubur, dibangkitkan dalam keadaan baik sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhasil mempunyai lebih daripada satu makna, keluar dan juga masuk, dan seseorang hendaklah mencari nilai positif ketika keluar dan juga ketika masuk, baik daripada satu alam kepada alam yang lain, ataupun daripada tempat ke tempat yang lain, daripada satu amal perbuatan kepada perbuatan yang lain. Wahakala, mencari nilai positif dalam keluar dan masuknya. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, dan jadikan untukku wahai Allah sultanan, kekuatan, nasira, yang dapat membantu aku. Ini boleh menjadi satu resipi atau pegangan kepada kita bila mana kita ini menghadapi perkara-perkara yang mungkin boleh mengganggu kepada kita, ataupun kita memerlukan kepada bantuan kekuatan dari Allah menghadapi seseorang yang ingin menyakiti kepada kita. Boleh menjadi satu amalan kepadanya ayat ini, yakni waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, jadikan untuk aku sultan, kekuatan yang dapat membantu saya. yakni contoh kalaulah ada orang yang kes di mahkamah sementara dia berada dalam pihak yang benar umpamanya, ataupun kes dalam masalah-masalah tertentu yang mungkin akan menjadikan perbalahan antara kita dengan orang lain dan kita dalam pihak yang benar, maka bolehlah untuk menggunakan salah satu wasilah atau sebab agar supaya apa yang menjadi kebenaran itu memihak kepada kita dengan membaca, mengamalkan ayat ini, yaitu Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Seperti mana Rasulullah pun diberikan sultan, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana kekuatan itu adalah menunjukkan kebenaran dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan baginda Rasulullah ingin dibunuh, Allah Subhanahu wa taala turunkan kekuatan kepada baginda Rasulullah untuk diselamatkan. Berapa kali baginda ingin dibunuh tapi diselamatkan, sebab ada sultan, ada kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melindungi Rasulullah daripada niat-niat jahat orang yang ingin mengganggu, menyakiti Rasulullah. Abu Lahab ataupun Abu Jahal menggali lubang, karena Abu Jahal tahu ini menjadi laluan Rasulullah hari-hari di sini. So jadi bila mana Nabi keluar pasti akan masuk ke dalam lubang itu, ditutup lubang itu supaya Nabi terperangkap. Ternyata entah pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala melambatkan baginda Rasulullah untuk lalu di situ, sehingga Nabi pun tak lalu di situ. Lama kelamaan Abu Jahal itu pun tertanya-tanya, mana tak ada baginda pun keluar. Akhirnya pun dia nak tengok, dia sendiri yang terperangkap dalam lubang itu. Yang tolong Rasulullah SAW. Nak perangkap Rasulullah, dia pun masuk dalam, yang tolong Nabi Muhammad untuk ditarik balik daripada lubang yang dia tak boleh naik daripada lubang tersebut. Wahakala ketika seorang Yahudi yang Nabi berada di perkampungan Yahudi untuk berunding akan satu permasalahan. Yahudi itu masuk dalam rumah dan berbincang dengan konco-konconya. Kemudian mereka ingin mempedaya Rasulullah dengan ingin membunuh Nabi daripada atas bumbung rumahnya dengan batu besar, ingin dijatuhkan, terus kena kepala Nabi Muhammad SAW. Ketika azam itu ingin dilakukan dan si Yahudi itu sudah menaiki bumbung nak jatuhkan, baginda Rasulullah didatangi oleh Jibril, disuruh pergi. Maka baginda pun berdiri terus balik pergi ke Madinah, sementara dua sahabat Nabi ditinggalkan di situ oleh baginda Rasulullah. Maka Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam peristiwa hijrah itu Suraqah yang mengajar Rasulullah untuk membunuh kepada Rasulullah,
sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala jadikan kaki kuda Suraqah tenggelam masuk ke dalam bumi sampai kepada kaki penunggang kudanya pun menyelam juga ke dalam, sehingga tak boleh bergerak. Maka Suraqah mengatakan, saya tahu 3 kali dia berlaku ini. Sekali pertama masih kaki kuda itu saja yang masuk, dia masih bangkit, dia kejar lagi. Kali yang kedua lagi lebih dalam, kali yang ketiga sampai kepada kaki penunggang kudanya. Kata baginda Rasulullah, kata riwayat sirah dikatakan kalau dia meneruskan terus akan tenggelam dimakan oleh bumi. Tapi setelah dia menyadari kalau dirinya itu tak boleh untuk menghampiri atau membunuh kepada Rasulullah, barulah Suraqah mengatakan, aku surrender, aku tak akan buat perkara buruk kepada engkau. Barulah itu kuda boleh bangkit lagi daripada tempatnya, dan Suraqah itu kembali dengan tidak membunuh kepada Rasulullah. Dan pada akhirnya Suraqah masuk Islam. Itu Suraqah ketika mengejar kepada Rasulullah, dan sudah 3 kali masuk ke dalam tanah, dan Suraqah pun menyerah. Dan ketika keluar daripada tanah, kata baginda Rasulullah, ya Suraqah, satu masa kamu nanti akan memegang gelang, yakni sebagai kiasan tampuk kepemimpinan di Persia yang akan dipegang jawatannya oleh Suraqah bin Malik. Suraqah pada waktu itu belum masuk Islam lagi, tapi Nabi sudah beritahu kalau dia akan memegang satu jawatan di Persia. Agak lama daripada itu Suraqah masuk Islam, yang pada akhirnya terbukti kebenaran apa yang dikata oleh Nabi setelah wafatnya Nabi. Suraqah memegang jawatan di sebuah kawasan di Persia sebagai satu pembenaran kepada berita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahid adalah Sultan An-Nasirah, bukti atau hujjah yang kuat dan dapat membantu seseorang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang pun juga berkeyakinan kalau datangnya bantuan, perlindungan, penjagaan hanyalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Rasulullah. Ayat ini tadi, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin, adalah doa ya. Itu berupa doa. Kita kalau keluar daripada rumah baca doa ini juga. Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Nak masuk ataupun nak keluar rumah, Allahumma adkhilni mudkhala sidqin, ya Allah masukkan saya tempat masuk yang baik. Wa akhrijni, ketika keluar rumah itu pun baca doa ini juga. Ketika keluar daripada rumah, akhrijni mukhraja sidqin, keluarkan saya dengan keluar yang baik. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, sehingga keluar daripada rumah itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sultan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak mudah untuk terkena perkara-perkara yang buruk ketika masuk ataupun ketika keluar daripada rumah. Seorang sahabat Nabi SAW pernah diutus oleh baginda Rasulullah untuk berperang di satu kawasan, yang mana kawasan peperangan itu adalah mesti melintasi kepada lautan. Dalam peperangan itu yang mesti melintasi kepada lautan, didapati tak ada perahu yang boleh membawa mereka menyeberangi lautan. Maka dalam hal ini mereka ketika menyadari oleh kerana tiada transportasi yang boleh mereka naiki menyeberangi lautan untuk meneruskan misi peperangan itu, maka sebahagian daripada mereka berazam untuk kembali ke kota Madinah, tidak perlu untuk melangsungkan peperangan, disebabkan oleh kerana tak ada wasilah yang boleh membawa mereka. Sebahagian daripada sahabat ketua atau panglima perang itu mengatakan, kami diutus oleh Rasulullah untuk berperang, bukan untuk patah balik daripada peperangan. Kata yang lain mengatakan, kalau begitu macam mana nak berperang sementara di hadapan kita lautan terbentang luas, macam mana nak menyeberangi? Maka orang itu berdoa kepada Allah, ya Allah,
Ini pun bahagian daripada sultan an-nasira, yakni sultan, kekuatan yang Allah berikan kepada seseorang yang ingin diberi sultan oleh Allah SWT. Sultan itu bukan arti hanya terhad kepada sultan raja saja. Sultan arti bahasanya suatu kuasa, kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hujjah, bukti, mu'jizat, itu bahagian daripada arti sultan, karena mengandungi satu kekuatan yang ada di dalam apa yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sahabat itu mengatakan kepada laut, ya Allah, mengatakan dari syaranya kepada lautan lah, ya Allah, engkau pernah taskhirkan, yakni lautan pernah ditundukkan oleh Allah untuk Nabi Musa dengan dipukul dengan tongkat Nabi Musa, dan laut itu akan terbelah menjadi lorong laluan dan menjadi 12 lorong di situ untuk dilalui oleh Bani Israel. Maka kami mohon kepada engkau, penguasa lautan ini, untuk menjadikan laut ini sebab kepada kami dapat melintasi perjalanan ini, yakni untuk meneruskan apa yang disuruh oleh Rasulullah SAW. Maka para sahabat setelah berdoa, menggerakkan kudanya memijak kepada air lautan. Maka suara pijakan kaki kuda itu bukan lagi menimbulkan percikan kepada air, melainkan suara seperti hentakan kaki kepada batu yang kuat. Macam tu. Berjalan di atas lautan, menyeberangi lautan dengan sebegitu ramai tentera kaum muslimin, menyeberangi lautan, berjalan di atas lautan itu macam kapal lah. Kalau kapal itu menyeberangi lautan tak tenggelam, tapi bawahnya basah, mereka para sahabat menyeberangi lautan, kaki kuda tidak basah. Sehingga ada songkok atau barang yang jatuh di atas lautan, mereka pada balik, ambil balik, tak basah pun. Bawahnya laut. Siapa yang menciptakan laut? Yang menciptakan laut sama juga yang menciptakan api kepada Nabi Ibrahim, yang dikatakan, jadilah wahai api kamu sejuk. Api itu panas. Yang menciptakan api Allah, yang menciptakan panas pada api pun Allah. Apinya kekal ada, panasnya dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga api itu bukan hanya tak panas, dibagi sejuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Maha Suci Zat yang mampu berbuat apa saja ke atas ciptaannya. Macam mana api itu panas, diambil panasnya diganti sejuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam itu juga lautan, yang apa saja diletakkan di atas lautan boleh tenggelam. Bagi ini sahabat Nabi yang ingin melangsungkan misi Rasulullah, diubah menjadi satu macam batu yang kuat, walaupun gerakannya adalah gerakan air. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala, yang bila mana menghendaki kepada sesuatu hanya mengatakan kun fayakun. Tak ada perkara yang susah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bahagian daripada kekuatan itu. Kaum musuh yang tengok di sebelah sana, di tepian sebelah sana, ini makhluk macam mana boleh melintasi kepada lautan tanpa tenggelam pun, surrender, mereka tak payah berperang, sudah terus serah diri melihat satu sultan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya yang ingin diberikan. Melihatlah ini bahagian daripada doa yang perlu untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana kita memohon kepada Allah satu bantuan dan sultan. Bukan nak jadi sultan, tapi mohon bantuan dari Allah, kekuatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Katakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, telah datang kebenaran, al-haq, dan telah lenyap atau lemah kebatilan. Sesungguhnya batil itu memang lemah dan lenyap. Al-haq, kekuatan. Apakah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini? Wa qul ja'al haqqu, telah datang al-haq atau kebenaran itu. Ada berbagai makna apa yang dimaksudkan al-haq. Yang pertama adalah Islam. Yani wa qul ja'al haqqu, telah datang Islam. Wa zahaqal batil, dan hilanglah kebatilan, syirik ataupun apa saja kepercayaan yang bercanggah dengan Islam. Itu semuanya adalah lemah. Innal batila kana zahuqa, sesungguhnya kebatilan itu adalah zahuq, yaitu lenyap ataupun lemah. Zahaqa itu artinya lemah. Zahaqa
artinya lemah. Kalau zahuq itu sangat lemah, yakni mudah untuk dia hilang dengan mudah, macam debu itu dibawa angin hilang terus. Innal batila kana zahuqa, sesungguhnya kebatilan itu adalah zahuq, yakni mudah untuk hilang dan lenyap. Makna yang kedua daripada al-haq adalah Al-Quran. Katakan telah datang Al-Quran dan hilanglah kesesatan. Sesungguhnya kesesatan itu adalah zahuq, memang adalah lemah dan pastinya akan lenyap. Bila mana kebenaran datang, kebatilan mesti hilang. Mafhumnya, kalau kebenaran tidak datang, kebatilan pasti muncul. Apa yang nampak di sekeliling kita daripada perkara-perkara yang batil, perkara-perkara yang mungkar, bukan disebabkan oleh kerana perkara yang batil dan mungkar itu kuat, kerana Allah bagi tahu yang batil dan mungkar itu lemah dan mudah untuk lenyap. Lalu kenapa perkara yang mungkar dan batil ini susah untuk dilenyapkan? Bukan susah untuk dilenyapkan, disebabkan oleh kerana kekurangan orang yang membawa kebenaran, sehingga yang nampak itu adalah kebatilan. Kalau batil pada hakikatnya memang lemah, itu Allah yang bagi tahu. Tapi batil yang ada sekarang ini yang merata atau banyak kita nampak, bukan disebabkan oleh kerana akar kebatilan itu kuat, tetapi oleh kerana kelemahan kebenaran yang tak kunjung tiba daripada orang-orang yang membawa kebenaran ini, sehingga kebatilan lebih nampak berbandingkan kebenaran. Bukan karena kekuatan yang batil, tapi karena kekurangan orang-orang yang membawa kepada kebenaran. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Sungguh kami menurunkan Al-Quran, yang ada di dalam Quran itu syifa', penawar, wa rahmah, dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman, dan tiada akan menambahkan orang-orang yang zalim itu kecuali kerugian belaka. Allah ingin memberitahukan dua fungsi utama kepada Al-Quran. Yang pertama syifa, penawar. Yang kedua adalah rahmat. Apa itu arti syifa dan apa itu arti rahmat? Syifa artinya adalah obat atau penawar kepada penyakit. Penyakit ini ada dua jenis penyakit utama, penyakit hati dan juga penyakit tubuh badan. Penyakit hati ini adalah seperti syirik, seperti hasad, seperti dengki, seperti takabur, seperti buruk sangka, seperti bangga diri, seperti sombong, seperti riya. Ini semua penyakit-penyakit hati. Yang paling berat pada penyakit hati ini adalah penyakit akidah, yakni percaya kepada selain Allah, percaya kepada berhala, percaya kepada matahari, percaya kepada bomoh, percaya kepada hal-hal yang merepek. Maka ini adalah merupakan penyakit hati yang paling berat karena menyentuh tentang akidah. Penyakit hati yang lain adalah riya, sombong, bangga diri, kemudian buruk sangka kepada orang lain, dan lain sebagainya. Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan salah satu fungsi Al-Quran adalah penawar kepada penyakit hati yang saya sebutkan tadi. Pada masa yang sama, Al-Quran juga merupakan penawar kepada penyakit tubuh badan juga. Karena penyakit ada dua jenis, penyakit yang gaib, penyakit yang tidak nampak, yaitu penyakit hati dan dia punya adik-beradik tadi, dan juga penyakit tubuh badan. Penyakit tubuh badan ini macam-macam. Apa jenis penyakit yang ada pada tubuh badan itu boleh untuk menjadi salah satu sebab penawar kepada penyakit-penyakit itu adalah bacaan Al-Quran Al-Karim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diturunkan ayat Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, melainkan tujuannya adalah untuk menjadi penawar kepada penyakit daripada gangguan jin dan juga syaitan. Orang kena rasuk umpamanya,
turun ayat itu kepada baginda Rasulullah, sebagai penawar kepada penyakit. Itu penyakit yang gaib. Nak dikatakan penyakit hati bukan, nak dikatakan penyakit tubuh badan pun tak nampak penyakitnya, tapi bahagian daripada penyakit, gangguan daripada makhluk yang nakal, yang suka mengganggu. Maka turun firman Allah Subhanahu wa taala, dua surat tadi, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Sahabat Rasulullah, sebagaimana diriwayatkan oleh Sa'id Al-Khudri, meriwayatkan dalam suatu peristiwa ia berjalan dengan sahabat-sahabat Nabi, maka dia singgah ke satu perkampungan, memohon kepada mereka satu pemberian. Didapati bahwasanya orang kampung kedekut nak bagi makanan. Maka pada ketika itu ketua kampung terkena sengatan ular yang susah untuk didapati penawar ataupun herba ubat yang boleh menyembuhkan kepada ketua kampung yang terkena sengat ular itu. Maka orang kampung itu ketika melihat rombongan daripada sahabat Rasulullah ini bertanya, adakah di antara kamu ada tabib yang boleh menyembuhkan ketua kampung saya ini? Maka kata mereka menjawab, kami boleh mengobati dengan syarat kamu bagi kepada saya satu hadiah. Maka dia mengatakan, kami setuju nak bagi kambing. Maka diobati ketua kampung itu, yang pun tidak beriman juga, dibacakan surat Al-Fatihah. Yang mana surat Al-Fatihah itu bahagian daripada namanya adalah Asy-Syafi, yang dapat menyembuhkan. Nama lain daripada surat Al-Fatihah adalah yang menyembuhkan. Maka dibacakan oleh sahabat ini surat Al-Fatihah setelah dia mengetahui salah satu fungsi dan nama kepada surat Al-Fatihah itu adalah yang berfungsi menyembuhkan. Ketua kampung tadi adalah sembuh daripada penyakit sengatan ular. Baru sahabat-sahabat itu adalah diberikan kambing-kambing oleh penduduk kampung itu. Tapi lepas mereka terima kambing, mereka berisau, macam mana nak makan kambing ni? Jangan-jangan kita ni macam jual ayat Quran kepada orang. Takut hasil daripada kambing ini tidak halal. Macam mana? Maka mereka tak berani untuk makan kambing. Dibawa kambing itu pergi ke Madinah, jumpa dengan Rasulullah. Tanya dulu kepada yang maha guru. Ya Rasulullah, diceritakan kisahnya kepada Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, apa yang menyebabkan kamu itu berfikiran kalau kamu melakukan ruqyah? Ruqyah itu bahasa sini pun ruqyah kan, orang nak bagi ruqyah apa itu? Apa yang menyebabkan kamu berfikir ruqyah kamu itu ruqyah yang tak betul? Mungkin saja ruqyah yang kamu lakukan itu ruqyah yang betul, yakni karena ruqyahnya adalah dengan Al-Quran, bukan dengan nama santet ke nama apa macam-macam sekarang Al-Quran. Maka Nabi SAW makan saja tak apa, sisakan untuk saya sebahagian daripada kambing itu supaya saya boleh berkongsi sama dengan kambing yang kamu bawa. Sebagai pengesahan daripada Rasulullah, kalau hal yang sedemikian adalah diperbolehkan, Nabi pun makan daripada hasil pemberian orang yang meruqyah dengan bacaan Al-Quran Al-Karim yang dihadiahkan oleh orang yang diruqyahkan itu. Syahid adalah daripada kisah itu, orang yang terkena penyakit tubuh badan. Penyakit itu apa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sengatan ular tadi dapat sembuh dengan bacaan surat Al-Fatihah. Baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, supaya kita membaca surat ayat kalau sakit kepala, disuruh membaca law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin laraitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah sampai akhirnya, sampai pegang itu kepala. Wa hakadha. Kalau sakit kepala disunahkan untuk baca surat law anzalna itu. Walihala kadang-kadang orang kalau baca law anzalna hadzal qur'an dia bukan kepala macam ni. Bid'ah, tak betul itu. Macam mana tak betul? Ini yang bagi tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ialah Rasulullah bagi tahu kalau kita sakit kepala, ini yang baca tak sakit kepala pun. Bagi orang yang faham sakit kepala itu headache yang perlu Panadol. Tapi kalau kita diperluas makna sakit kepala ini kepala
tempat untuk simpan macam-macam memori. Ini macam hard disk dalam tubuh badan kita. Macam-macam memori yang ada, yang virus, yang macam-macam tu ada dalam sini. Kita nak kasih hilang itu benda-benda. Tak nak ingat benda-benda yang tak elok. Tak nak ingat benda-benda yang kita nampak dengan mata kita itu tak baik, yang terekam. Dan kalau kita dalam keadaan solat, ingat kepada benda-benda yang ada dalam otak kita, benda-benda yang tak baik. Itu pun kepenyakit juga dalam kita punya otak. Nak kasih hilang itu juga penyakit dalam otak kita. Virus macam-macam, yang halus, ada virus yang tidak halus. Kita nak baca doa bila mana pegang kepala, tujuannya adalah bukan bila mana kita sakit kepala saja yang zahir, tapi nak hilangkan segala benda, penyakit yang halus yang ada dalam kita punya otak juga. Makanya mereka kadang-kadang kalau kita tengok pun juga pegang kepala ketika membaca lawan sana. Dan banyak lagi di dalam Al-Quranul Karim faidah-faidah daripada penawar kepada Al-Quran Al-Karim. Adapun penawar Al-Quranul Karim kepada hati dan jiwa adalah memang cukup jelas, dan itu adalah hakikat utamanya. Berbandingkan kepada penyakit tubuh badan ini, tak seberat penyakit yang ada di dalam hati dan juga jiwa. Sebab penyakit hati ini akidah adalah lebih berbahaya berbandingkan kepada penyakit tubuh badan. Orang bila mana sakit tubuh badan, boleh ada penawar-penawar yang lain